Anak. Child. Anak-anak. Children. Okay. Jalan. Walk. Jalan-jalan. Take a walk. Kaki. Foot. Kaki-kaki. Feet. Oke. Okay. Gigi. Tooth. Gigi-gigi. Teeth. Oke. Okay. Pilih. Choose. Pilih-pilih. Choose. Okay. Ya bener deh. Pilih. Choose. Pilih-pilih. Picky. Okay. Orang. Orang person. Orang. People. Okay. Tiba. Arrive. Tiba-tiba. Suddenly. Oke. Okay. Jangan. Don't. Jangan-jangan. Dun-dun. Jangan. Don't. Jangan-jangan. Jangan. Don't. Jangan-jangan. Apparently. Okay, jangan. Jangan. Don't. Jangan-jangan. Maybe. Okay. Oh, rata. Rata. Flat. Rata-rata. Hah?